Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syariful Anli bin Muhammad Rashid, bernombor metrik 01 DDT 19F1016. Bersama saya ialah rakan saya Muhammad Iqmal bin Muhammad Arifin, bernombor metrik 01 DDT 19F1106. Hari ini kami akan membentangkan tentang PBT Network Security. Okey, mari kita masuk pada goal security policy. Okey, goal security policy ini terbagi kepada tiga, iaitu confidentially, availability dan juga integrity. Okey, kita masuk pada confidentially dulu. Confidentially is protect the information from being accessed. Maksud dia, confidentially ini ialah protect maklumat daripada diakses oleh orang luar. Maksud dia orang yang bukan daripada sesebuah organisasi atau syarikat tersebut. Orang yang mempunyai key atau kunci hanya boleh akses data yang sensitif. Sebagai contoh, user atau kita yang mempunyai rekod bank telah diakses oleh orang luar. Maksud dia hacker yang mengakses rekod bank kita, dan sebabkan itu kita punya duit akan kita boleh nampak duit kita keluar masuk agak banyak atau agak kurang. Okey, kedua kita masuk pada availability, iaitu the information must accessible by authorized user. Maksudnya maklumat availability ini iaitu maklumat yang hanya boleh diakses oleh user yang dibenarkan saja. Maksudnya yang mempunyai key atau kunci untuk mengakses data tersebut. Apabila maklumat ini dibuka oleh semua orang, berlakunya attackers atau berlakunya pencurian data tersebut. Okey, yang ketiga kita masuk pada integrity. Integrity is to ensuring the authenticity of information. Maksudnya integrity ini kita perlu pastikan maklumat itu betul atau sahih atau tidak, dan juga sumber maklumat itu asli ataupun tidak. Sebagai contoh, hacker mengakses kepada laman web kita. Sebagai contoh, kita buat laman web untuk makanan atau kita jual makanan. Hacker itu mengakses laman web kita dan mereka tukar harga makanan kita pada harga yang agak tinggi dan tidak mampu milik. Okey, seterusnya structure security of policy. Okay, the rules and responsibility of affected by the policy. Maksudnya kita perlu disiplin apabila melakukan satu tugas, dan juga bertanggungjawab apabila melakukan satu tugas. Okay, what are the consequences of non-compliance? Contoh, kita tidak perlu, atau apabila kita lalai membuat kerja, berlakunya salah faham antara majikan dan juga pekerja. Sebagai contoh, pekerja itu bermain handphone atau bersosial media semasa waktu bekerja, dan juga tidak membuat tugasan yang betul lah. Okey, seterusnya standard guideline and procedure of security policy. Okay, first standard, enable an IT staff to be consistent. The most successful
IT organizations have standards to improve efficiently and to keep things as simple as possible. Standardization also applies to security. One of the most important security principle is consistency. Maksud dia, setiap organisasi itu perlulah mempunyai standard yang baik lah. Contoh, kaki tangan IT perlulah konsisten dalam melakukan suatu kerja. Standard ini merupakan salah satu prinsip security yang perlu ada dalam setiap company lah. Okay, seterusnya. Guideline. Guideline have provided a list of suggestions on how you can do things better. Guidelines are similar to standard but are more flexible and are not usually mandatory. You will find some of the best guidelines available in repositories known as best practice. Maksud dia, kita boleh bantu dengan membuat satu senarai cadangan lah. Ia dapat memudahkan kerja atau tugas pada pekerja. Sebagai contoh, kita buat satu prosedur atau buku cadangan untuk para pekerja, membuat cadangan tentang apa yang perlu kita buat dalam satu organisasi itu. Ia lebih fleksibel lah daripada standard itu. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya procedure. Procedure document are longer and more detailed than the standard and guideline document. Procedure document include the detail of implementation usually with step-by-step instruction and graphic. Inconsistency is the enemy of security. Maksudnya prosedur ini dia lebih detail daripada standard dan juga guideline itu. Sebab prosedur ni dia mempunyai step by step dan dapat memudahkan kerja dan dapat difahami oleh para pekerja dalam satu organisasi atau syarikat itu. Okey, seterusnya. Security policy rules and responsibility. Okay, kat sini saya ringkaskan saja. Maksud dia, orang-orang yang bertanggungjawab dalam melaksanakan security policy. Sebagai contoh, senior management atau CEO yang mempunyai tanggungjawab semua benda sebab dia adalah head untuk satu syarikat atau organisasi itu. Dia CEO ni, dia mempunyai kuasa untuk develop the security policy. Okay, yang kedua ialah pakar IT. Pakar IT ni dia adalah individu yang membuat security policy syarikat itu. Pakar IT ini terdiri daripada CSO, CIO dan CISO. Pakar IT ni juga dapat melaksanakan atau membuat satu strategi mengikut security policy yang mereka bina. Okey, seterusnya saya serahkan kepada Muhammad Iqmal untuk pembentangan slide seterusnya. Terima kasih Saiful Andri. Okay, saya akan sambung berkenaan security awareness. Itu bagi bahagian dua, education, knowledge or skills obtained or developed by learning process. Second, strengthening the action provided to a user in their knowledge, skills and competencies. Okay, how to respond to a security breach. Step 1, don't panic, assemble a task force. Clear thinking and swift action is required to mitigate the damage. There is no time for blaming shifting. You need a clear, predetermined response protocol in place to help people focus in what can be a high pressure situation, and your incident management plan should follow this protocol. Step 2, assess the extent
and severity of the breach. That means assessing how the data could be used against the victims. If the data contains information that could be used for identity theft or other criminal activity such as names, date of birth, and credit card numbers, or that could be a sensitive such as medical records, the breach should be treated as more severe. If the data has been encrypted or anonymized, there is a lower risk of harm. Step 3. Notification. For serious data security breaches, proactive notification is generally the right strategy. A mandatory notification scheme has been proposed in Australia, with the government promising implementation by the end of 2015. Victims may be able to protect themselves. For example, changing password, canceling credit card, and monitoring bank statements. Step 4. uh, Action to prevent future breaches. Having addressed the immediate threat, prevention is the final step. While customers may understand and isolate failure, they are typically less forgiving of repeated mistakes. Carry out a thorough post-breach audit to determine whether your security practice can be improved. So next and last, SolarWinds, extend log management or reporting abilities, real-time incident response. Next, it can analyze and identify exploits and threats in areas such as the Windows, allow the teams to monitor and address the system against threats. And last, simple to use visualization tools that allow users to easily identify suspicious activity. Okay, that's all from us. Thank you.